Oh, Sue, come. Sit. Ready? Spin. Good boy. Ready? Spin. Good boy. Spin. Yes. Spin. Good boy. Spin. Place. Down. Come. Sit. Down. Heel. Place. Down. Come. Sit. Spin. Down. Come. Sit. Place. Good boy. Down. Come. Sit. Spin. Good boy. Down. Side. Sit. Down. Come. Sit. Place. Down. Get it. Get it. Good boy. Okay.